Tanah tiri, tiri, tirinya. Bantu ya. Merah kamu. Skill demo. Let's go, let's go. Wih, tak berhasil. Kau mana? Di atas. Wih, donat lagi. Okay. Oh, sorry. Kena makin dada. Saya punya camper. Ada untuk. Aduh. Ini dah mati lah. Aduh. Cei balik. Aduh. Gimana guys? Tu nak mana dulu? Tuni, tuni. Bunyi pun tak nak kentul. Tol si Pak ni. Oh, dia tengah rekod apa tu lah. Dia main knife dia. Pan, tu tengah rekod lagi ya, Pan? Tu, asyik lah. Bom. Sip!
Ngai Faris. Aduh, ini asli. Bunda lagi. Nice shot. Ya, bro, aku tahu. Standby. Never pull. Walker. Kita main tuh lagi kan?